Jadi pada pagi ini saya nak mengumumkan kejayaan terbaru menumpaskan sedikit pengedaran dadah dari Johor Bahru ke Singapura. These drug traffickers, they export drug everywhere as long as they can make money. Ya. Drug traffickers ni brainless. All they think is of making money. To me, they are killers. They are not fit to be called humans. Tak layak dipanggil manusia. Patut letak jawatan sebagai manusia. Kerana mereka ni mengedar dadah bertujuan and drug kills. Eh, there's no dispute about that. Drug kills. Jadi, polis diraja Malaysia, khususnya Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik, sentiasa memantau aktiviti sindiket pengedaran dadah rentas sempadan dengan menjalin hubungan yang erat bersama agensi penguasa penguat kuasa dadah antarabangsa melalui pertukaran maklumat. Terbaru, Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik PDRM telah mengadakan kerjasama dengan Biro Narkotik Pusat Singapura dalam mengesan satu sindiket warga negara tempatan dan Singapura di kawasan Johor Bahru yang aktif membawa dadah masuk dari Malaysia ke Singapura. Untuk memendekkan cerita, Biro Narkotik Pusat Singapura telah membekalkan maklumat kepada Polis Diraja Malaysia, iaitu kepada Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik. Mereka membekalkan maklumat, bertindak di atas maklumat tersebut. Polis telah menjalankan siasatan yang rapi, pengumpulan risikan yang lebih tepat, dan hasilnya bertindak di atas maklumat yang dibekalkan oleh pihak Singapura, iaitu daripada Biro Narkotik Pusat. Kita telah melancarkan operasi pada 4 Februari. Polis Diraja Malaysia, khususnya Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik daripada Bukit Aman, Polis Johor, telah melancarkan operasi di mana kita cekup 9 orang. Sindiket ini diketuai oleh warga negara Singapura. Ketua dia dikendaki di Singapura juga kerana drug related offences. Dua daripada yang dicekup ini warga negara Singapura dan bakinya 7 orang rakyat tempatan. Jumlah yang dicekup 9 orang dan 6 daripada mereka kita buat serangan awal merupakan juga penagih dadah, believe to be drug addict. Tahniah lah. To sell drug, maybe they have to try, they have to be drug addict also lah. Kan? Hasil daripada serbuan yang dilancarkan di 5 tempat berasingan di Johor Bahru, kita berjaya merampas heroin, syabu, ketamin, irimin, ekstasi, merampas wang tunai ringgit Malaysia, 9 buah kereta, 4 buah motosikal, barang kemas dan jam tangan. Jadi semua yang dicekup ini siasat di bawah Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952 yang membawa hukuman mati mandatory jika sabit kesalahan. Jadi Polis Malaysia mengucapkan terima kasih kepada Biro Narkotik Pusat Singapura atas usaha sama yang membawa kepada kejayaan ini. Okey, perkara yang kedua ini juga bersabit dengan saya nak highlight satu lagi kejayaan polis menumpaskan sindiket pecah rumah. Sebab yang saya nak umumkan kejayaan ini juga kerana yang dicekup 5 orang ni semua penagih dadah. You see the danger of drug. Why drug is a threat? It's a security threat. Crime, there is a correlation between drug. Jadi pada 5 hari bulan, anggota ronda cegah jenayah kita telah menahan 2 buah motokar yang mencurigakan, because the police are trained to be suspicious lah. Our police instinct tell us that mencurigakan. Jadi
disebabkan polis berpendapat bahawa kedua dalam mencurigakan, kita telah tahan dan tahan 5 orang berumur 17 hingga 28 tahun. Semasa pemeriksaan di dalam sebuah kenderaan, kita dapati parang, pisau, gunting. Kumpulan ini dipercayai terlibat dalam kes pecah rumah di sekitar daerah Johor Bahru, Seri Alam dan Iskandar Malaysia. Hasil siasat, soal siasat awal menunjukkan mereka terlibat dalam 6 kes. Semua yang dicekup ini dipercayai terlibat dalam dadah juga.